Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin sayyidina Muhammad wa ala alihi washabbihi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Jadi kita sambung jiwa yang keempat. Jadi kita tahu turunnya ilmu itu daripada Lauh Mahfuz. Ilmu itu turun kepada minda dan menjadi ingatan. Setelah dapat diingat, lama-lama jadi peringatan atau memory. Jadi ini hari kita lihat kaidah itu, insyaAllah di hari muka kita masuk lebih mendalam berkenaan ini. Sebelum kita masuk dalam tazkirah malam ini, kalian mesti mengingati tentang Pak Dalang. Di dalam tazkirah ini berjalan selalu ingat Pak Dalang. Supaya penyampaian ini lebih dapat pengertiannya, lebih mendalam pengertian yang akan didapati. Jadi mau selalu ingat ada Pak Dalang. Ya? Kalau tidak, kita setengok di pintu luar, pintu depan. Ya? Jadi perasaankan kita duduk di pintu belakang melihat pintu depan. Lauh Mahfuz jalan. Jadi jangan lupa Pak Dalang, Pak Dalang belakang tabir. Kerana diri kita ini, seperti Syekh Abdul Qadir Jalani berkata, semata-mata alat pekakas Tuhan. Kita ni adalah alat pekakas dia, sepapet, bonika. Pasal mesti mengingat ada Pak Dalang. Jadi kita fahamkan ini sebelum kita masuk dalam tazkirah kita lebih dalam. Kerana dia yang membunuh, dia yang melempah, bukan kita. Muhammad tu tidak wujud. Muhammad tu, kita taruh Muhammad tu adalah makhluk ciptaan dia, tak wujud. Dia yang beraksi, bukan Muhammad. Ini kalau kita pandang sifat, tentu Muhammad yang membunuh, Muhammad yang melempah. Kalau kita pandangan hakikat, kita nampak zat yang buat. Kita pandang makrifat yang maha halus yang membuat. Jadi, kerana yang wujud, dia saja. Tak ada lain yang wujud. Itu macam orang yang tercampak di satu pulau, tak ada orang lain melainkan dia. Macam orang ini, hanya aku saja manusia yang ada di sini. Sebab itu aman. Jadi dia satu manusia dalam pulau itu, lain manusia tak ada. Pasal itu aman. Kerana dia sendiri kat pulau itu. Kalau kita tengok pada firman Allah, sekiranya ada dua Tuhan, tentu binasa langit dan bumi ini. Jadi kalau ada dua orang dalam satu pulau, tentu tidak akan damai. Kerana ada satu orang dalam pulau ini. Maka dia berkata, hanya aku saja manusia yang ada di sini. Sebab itu aman. Satu orang. Begitu juga, kerana Allah tu satu. Tuhan yang satu, bukan tak ada dua, tak ada tiga. Maka aman damailah segala ciptaan. Oh tidak, ini Tuhan mau buat begini, ini Tuhan mau buat begini, ini Tuhan mau buat begitu. Tidak ada kedamaian langsung. Kalau ada satu selain daripada dia, daripada Allah, maka pada permulaan sudah ada dua kewujudan. Runtuhlah tauhid. Pada permulaan ada dua. Itu pasal kita tak boleh cakap aku wujud. Bila kita kata aku wujud saja, so jadi dua.
Itu pasal kita selalu ingat Imam Ghazali berkata, kau kenal Tuhan kau kenal diri kau tidak wujud. Itu pasal kita ingat dia berfirman, aku juga yang zahir, aku juga yang batin. Aku juga yang zahir, aku juga yang batin. Dan dia juga yang awal. Sendiri awal. Tak ada dua, dia yang awal. Dan kita tengok pula, tak ada orang di situ, tapi dia cakap nama aku Ali. Dia cakap pada diri dia, nama aku Ali. Mana ada orang kat situ? Tak ada. Begitu juga, aku Allah. Kan? Dia namakan diri dia Allah. Sama juga orang ni, dia namakan nama aku Ali. Begitu Allah menamakan diri dia Allah. Bukan orang namakan dia. Tak ada siapa namakan dia. Tiada wujud melainkan dia. Dia namakan diri dia Allah. Akulah Allah. Tiada Tuhan melainkan aku. Dan tengok juga orang ni, dia pandai. 1 sama 1, 2. 2 sama 2, 4. Pandai betul. Begitu dia sendiri. Tak ada orang nak challenge dia. Tak ada orang nak apa nak. Cakap kau salah ke kau benar. Dia sendiri. Dia bikin dia punya kira-kira. Begitu juga Allah. Tiada Tuhan melainkan dia yang maha kuasa lagi. Maha bijaksana. Tentu dia maha bijaksana. Nak macam orang ni kan. Nak bandingkan dengan siapa. Dia ni pandai ke tidak. Tentu dia kata dia pandai. 1 sama 1, 2. 2 sama 2, 4. Dia cakap aku pandai. Dia sendiri kat pulau tu. Begitu juga Allah. Dia sendiri. Dia maha bijaksana. Dan mereka tidak mengetahui apa-apa dari ilmu Allah, melainkan apa yang dia kehendaki kamu tahu. Tapi itu sama cakap macam diri dia jugalah kan. Mesti faham. Kita nanti masuk lebih dalam, dia faham lah kan. Nanti. Jadi, kenapa semua aku kena buat sendiri? Tentulah dia sendiri kat pulau tu. Tentu dia kena buat semuanya kan. Itu pasal akulah Tuhan bergantung kepadaku segala sesuatu. Dia sendiri. Habis, dia beritahu dia jangan main api, terbakar nanti. Jadi tak boleh bakar apa-apa kat pulau tu. Tengok ni. Aku telah memberi amaran mengingatkan kamu akan api neraka. Tengok dah nampak tu. Kalau dalam seorang putih dipanggil pan. Pan mana? Cakapan yang ada 2 makna. 2 makna. Aku juga telah memberi amaran mengingatkan kamu. Siapa kamu? Siapa kamu? Maka patutkah kamu lalai sehingga kamu tidak mau mengingat dan memikirkan? Kan? Siapa yang berpaling dia mengingati Allah? Siapa berpaling dari mengingati Allah? Kan? Terus saya, awak mesti ingat ada Pak Dalang. Ingat, ada Pak Dalang kita balik. Jangan main api terbakar nanti. Dia cakap dengan siapa? Dia cakap dengan siapa? Kau main api pun siapa yang main api kan? Fahamkan ini. Faham. Maka bertakwalah kepada Allah. Wahai orang yang berakal sempurna dari kalangan orang yang beriman. Siapa yang berakal sempurna kan? Sesungguhnya Allah akan menurunkan kepadamu peringatan. Sesungguh yang tersebut tidak syak lagi mengandungi pengajaran bagi siapa yang punya hati atau minda atau yang bersungguh-sungguh menggunakan pendengaran serta minda yang peka. Cara Allah menulis ni kan. Ini mesti tengok pintu depan ke pintu belakang kan. Kalau pintu depan ini dia kasih ini firman lebih kepada orang awam. Orang awam tapi kita ahli sufi kita tengok kita senyum. Kita faham lah. Dan neraka itu tidak lain hanyalah menjadi peringatan bagi manusia ni. Tengok tu. Kita orang ustaz neraka jahanam, neraka seksa, neraka. Tapi tengok. Dan neraka tu tidak lain hanyalah jadi peringatan supaya orang balik asal. Ini lagi kita cakap gini,
dah main pintu depan. Kau pintu belakang diam-diam, Pak Pandi cakap diam-diam. Ini. Jadi dia sendiri dia boring terus pasal apa dia boring? Pasal dia seorang saja. Pada permulaan dia saja yang ada. Boring. Jadi macam mana nak hilangkan boring ni? Dia bikin main pentas lah, main sandiwara. Dia sembunyi kat belakang pokok, dia bersuara Assalamualaikum. Belakang dia jawab Waalaikumsalam. Padahal berapa orang? Satu orang je lah. Dia bermain sandiwara. Itu dia. Dan tiadalah kehidupan dunia ni melainkan senda gurauan. Tengok. Main-main. Kan? Dan sesungguhnya akhirat tu yang sebenarnya kehidupan kalau mereka mengetahui. Jadi dia sendiri boring. Dia fikir nak pentas. Kalau dari tarikat punya pandangan, dia cakap Allah nak mengenal diri dia. Jadi diciptakan ciptaan supaya dia dikenali. Tapi kita berkata, dia bukan nak kenal diri dia, dia boring. Dia boring, dia cipta yang lain. Supaya main sandiwara depan dia kan. Bukan dia nak kenal diri dia. Takkan dia tak kenal diri dia kan. Dia boring. Semua dia nak buat kan. Semua tergantung pada dia nak buat. Jadi dia bermain sandiwara. Sandiwara. Habis ada siapa nak mengganti aku? Mana ada orang kat situ nak ganti dia? Mana Tuhan nak ganti dia itu kan? Ingatlah, mencipta dan memerintah hak Allah. Sesungguhnya dia telah memikirkan dan menetapkan. Celakalah dia kata. Tengok tu. Kan? Kalau kita tak sadar Pak Dalang tu, celakalah kau kan. Wayang kulit dah bercakap kan. Wayang kulit yang berjoget dah kan. Bagaimana dia menetapkan celakalah kau kan. Kemudian celakalah dia. Bagaimana dia menetapkan kan. Jangan main-main kan. You tak sadar je kan. You kena rasuk. Kena rasuk. Bila you sedar Pak Dalang, you senyum kan. Tersilap kata neraka kita masuk jauhnya timur dan barat. Satu perkataan salah. Jadi ingat bila kita teruskan siaran ini, ingat Pak Dalang. Bila ingat Pak Dalang, insyaAllah you tidak terpesong. Tengok lagi. Apa sudah jadi kepada akal kamu? Bagaimana kamu menetapkan hukum? Tengok kan. Haram. Engkau angkat wuduk tak kena sikit sini. Tak sah. Sembahyang kau tak sah. Kan. Mengumpat apis neraka. Dia hukum kan. Terus tak ada apa tu, rahmat, tak ada beras kasihan, langsung dia menghukum. Kan? Kalau kita kata salah lah, itu salah, terpulang pada Allah lah. Itu lebih baik daripada menghukum kan. Menghukum, mana akal kamu? Bagaimana kamu menetapkan hukum? Jadi banyak sangat hukum hakam lah. Sampai orang bingung, sampai menjadi khilafiyah. Dan menjadi agama bergolongan. Yang kita tahu 4 mazhab, tapi ada lagi lain-lain mazhab. Termasuk Syiah dan sebagainya. Kan? Jadi bila kita tidak tahu, kita tidak sedar ada Pak Dalang di sebalik itu yang kita buat banyak rumusan dengan kepandaian kita sendiri kononnya. Bila kita tahu ada Pak Dalang, baru kita ingat nasihat Pak Pandi dan si Luncai. Jadi itu secara mukadimah nak ingatkan kalian tentang Pak Dalang sebelum saya masuk lebih mendalam. Dan untuk menerima ilmu yang turun dari Lauh Mahfuz, akal atau minda mestilah minda yang sempurna, yang sihat, yang baik.
minda kau gila tak boleh. Itu ilmu tak boleh kan? Akal gila tak boleh terima kan? Tak boleh. Akal yang nyanyuk, pikun tak boleh. Kan? Akal yang demensia tak boleh. Tapi kalau suami demensia salah perempuan itu mau cek betul-betul. Jadi akal ataupun minda tu mesti baik. Baru boleh kita punya otak tu mesti baik. Baru minda itu boleh turunkan itu ilmu. Jadi saintis dulu dia bedah otak ini. Nak cari kat mana ini memori disimpan dalam otak. Tak. Memori itu adalah satu ciptaan. Satu ciptaan. Yang Allah turunkan kan pada kita. Daripada ingat menjadi peringatan, itu jadi memory. Dia memory itu dengan mindah kita. Mindah kita bukan otak. Mindah kita adalah satu elemen yang bebas. Dia boleh keluar dengan jiwa atau boleh duduk dengan jasad. Kita dah tengok dalam OBE. Dia bebas. Dengan mindah tu berada memory. Memory ya. Tapi bagaimana rupa memory itu kita tidak tahu. Ada ke memory itu rupa kita. Kerana itu binatang-binatang walaupun pemiliknya ditanam, bisa pergi ke kubur tu, tahu pemiliknya di situ. Adakah memory yang ada kat situ, yang di atas kubur tu, berupa pemiliknya. Jadi binatang ni dapat kenal. Kalau memory ni adalah berupa abstrak, perkara yang gaib, tak mungkin itu binatang tu dapat mengenali. Dan baru-baru ni kita tahu yang gajah ada sayang satu penjaganya, dia dapat tahu penjaga tu mati. Segolongan gajah daripada hutan keluar, datang ke rumah tu memberi hormat. Bagaimana gajah itu tahu? Kan? Kerana dia punya roh, dia punya jiwa sudah dipegang di alam barzakh, alam yang memisahkan. Bagaimana gajah itu tahu? Itu memory. Soalnya itu memory ada ke datang kepada gajah itu. Pasal memory itu kenal gajah itu, dia datang kepada gajah itu, ada ke memory itu berwajah si mati atau berabstrak. Ini saya masih belum dapat putuskan, belum dapat apa-apa petunjuk di sini. Mungkin seperti rupa kita. Pasal itu kadang-kali bila orang kata dia ni mati, malam anak dia nampak dia baliklah rumah dia. Ataupun rumah tu ada nenek tu dah mati lama tau, tapi dia nak orang masih nampak dia kat rumah tu. Tak mungkin itu adalah jiwa. Jiwa dah tak ada berlakon lagi, so masuk alam barzakh. Yang tertinggal memory. Tapi memory itu ada ke berupa kita. Kalau berupa kita, mungkin yang itu bukanlah syaitan, tetapi memory. Ini sesuatu yang insya-Allah kalau saya dapat petunjuk di hari muka, saya akan huraikan lebih mendalam. Jadi minda. Jadi kita tengok di sini Lauh Mahfuz, ilmu turun. Pasal Lauh Mahfuz ni adalah kitab induk atau pelan induk, kitab induk Allah yang sempurna. Walau sebesar atom pun tidak terlepas, semua ada dicatat dalam Lauh Mahfuz. Termasuk ilmu. Jadi dia masa ke masa ilmu turun. Ilmu turun.
Penguasa. Dan ilmu ini turun kepada kita. Dan kita disuruh ingat. Dalam bahasa kita boleh kita hafal. Ingatkan, hafalkan. Bila kita sudah jadi hafalan, dia menjadi memory ataupun peringatan. Jadi kita buat sesuatu mengikut memory lagi. Tak payah kita ingat lagi. Memory je lah. Dalam salat tu, tangan kaki berjalan sendiri je. Kan? Atau kita berjalan pergi pasar, menonong balik, memory. Atau kita naik kereta, mobil, pergi kantor, balik kantor, memory. Bila sudah kita ingat, menjadi peringatan ataupun memory. Jadi, ilmu ini turun sebagai ingatan ke dalam minda kita. Tapi kalau otak kita rosak, maka tidak berjalan. Ilmu itu tidak dapat disampaikan. Kita tengok di sini. Di dalam diri anak Adam ada segumpal daging. Kalau baik daging itu, baiklah seluruh tubuhnya. Rosaklah seluruh tubuhnya. Dan itulah hati. Bagi saya itulah akal. Ataupun otak kita. Kan? Hati batin rosak kerana otak itu tidak boleh berfungsi. Jadi hati batin itu tidak boleh berfungsi kerana otak. Begitu juga pendengaran tidak boleh berfungsi kerana telinga rosak. Penglihatan tak boleh berfungsi kerana mata rosak. Begitu juga kita tengok, bila kita buat dosa, hati menjadi gelap. Sehingga mematikan cahaya hatinya. Jadi hati tidak boleh berfungsi kerana kita banyak dosa sangat. Dengan itu, susah ilmu yang baik, ilmu yang bagus nak turun. Kerana kami tetap memberi kemudahan kepadamu untuk agama yang mudah diterima oleh akal yang sihat. Iaitu otak yang sihat. Tidak engkau merhatikan bahawa Allah menurunkan hujan dari langit, dialirkannya menjadi mata air di bumi, kemudian dia tumbuhkan dengan air itu tanaman berjenis-jenis warnanya. Tanaman yang bergerak, segar. Lepas tu kau melihat berupa kuning macam-macam warna lah. Kemudian dia menjadi hancur. Ini yang 4 musim. Sesungguhnya segala yang tersebut mengandungi peringatan yang menyedarkan orang yang berakal sempurna. Jadi akal itu atau otak itu mesti sempurna. Otak. Hidayat, petunjuk dan peringatan bagi orang yang berakal sempurna, maksud otak itu pun otak mesti baik. Jadi berakal sempurna makna bila minda boleh berfungsi dengan otak. Boleh berfungsi menerusi otak. Tapi bila otak rosak, minda tak boleh berfungsi. Jadi minda tak sempurna. Minda sempurna mana bila dia berfungsi menerusi otak. Maka bertakwalah kepada orang Allah, wahai orang yang berakal sempurna. Itu pasal dalam syariah, orang yang tidak berakal sempurna, orang yang gila kerana otak rosak, dia dikecualikan daripada hukuman syariah. Dia gila. Dalam hukuman manusia pun, civil, pun dikecualikan orang yang gila. Sebuah kitab Al-Quran yang kami turunkan kepadamu, kitab yang banyak faedah-faedah manfaatnya untuk mereka memahami dengan teliti. Memahami, dengar, faham dengan teliti. Bagi orang-orang yang berakal sempurna. Beringat mengambil iktibar.
Jadi ini bila kita punya otak okey, minda boleh berinteraksi dengan otak kita. Inilah akar sempurna. Yang berusaha mendengar perkataan-perkataan sampai kepadanya, lalu mereka memilih dan menurut akan yang sebaik-baiknya. Mereka itulah orang yang diberi hidayah, petunjuk oleh Allah, dan mereka itulah orang-orang berakal sempurna. Ini kita akan masuk lebih dalam. Ini di mana ilmu itu datang bukan, memang dia belum mahfuz, tapi menerusi mata, menerusi pendengaran. Ini kita akan masuk lebih dalam, insyaAllah, di hari kemudian, hari ke depannya. Maka insaflah dan ambillah pelajaran, hai orang-orang yang berakal fikiran serta celik mata hatinya. Jadi di sini, bila kita otak kita okey, kan, dan kita mata pun okey, kan, mata hati kita okey, tidaklah jadi bintik-bintik hitam sampai gelap. InsyaAllah kita akan dapat pelajaran. Itulah maka mengapa kamu tidak mahu menggunakan akal. Tapi akal itu mestilah akal yang sempurna. Dan pada pertukaran malam dan siang silih berganti dan juga rezeki yang diturunkan oleh Allah dari langit, lalu dia hidupkan dengannya tumbuh-tumbuhan di bumi sesudah matinya. Berarti bila habis musim terpujuh, naiklah musim bunga, musim ada sesudah matinya, serta pada peredaran angin, tanda-tanda bagi kaum yang mau menggunakan akal fikiran. Nah, jadi sini juga tengok ini kan, kita tengok ni Pak Dalang. Pak Dalang dia cakap macam kita betul wujud. Ini maksudkan. Terus you jangan lupa ni. Lagi kita mendalam, you lupa, you terikut duduk pintu luar. Dan tiadalah yang dapat mengambil pelajaran, pengajaran dan peringatan melainkan orang-orang yang menggunakan akal fikiran. Kita tengok, semua ini firman saya kaitkan atau saya keluarkan. Alhamdulillah. Ini langsung tidak nampak Pak Dalang. Ini yang buat orang ingat dia wujud. Orang ingat dia yang menggunakan akal, dia yang berfikir, dia itu kan. Pada fikiranku, wah orang kata, pada fikiranku, wah hebat kau ada fikiran. Ini adalah aku punya buah fikiran. Wah kencang kau ada buah fikiran. Itu buah fikiran kau ciptakan ke? Buah fikiran tu kau ciptakan ke? Oh, this is my idea. Aku punya idea ni. Wah kencang sih. Mana Allah? Itulah tepi Allah. Tepi Allah. Dia aku punya idea. Kan? Jadi tak nampak Pak Dalang ni, masalah. So bagi kita, ahli sufi you dah faham, ikut ustaz saja, senyum dulu. Kita main pintu luar, nanti masuk dalam, senyum saja, jangan banyak cakap. Hikmah kebijaksanaan kepada sesiapa yang dia kendaki. Sesiapa yang dia kendaki. Mana ada yang lain, kan? Dan sesiapa yang diberi hikmah itu sesungguhnya dia telah diberikan kebaikan yang banyak. Siapa yang dia beri itu kan? Jadi kalau orang awam dipandang pada pandangan sifat, dia nampak ni makna tu pada pandangan sifat. Bila kita balik pada hakikat makrifat habis. Kan? Dan tiada yang dapat mengambil pengajaran melainkan orang-orang yang menggunakan akal. Kan? Tapi kalau you ikut ini, belakang dikeluarkan itu firman dia, bagaimana kamu memikirkan? Bagaimana kamu menetapkan? Celakalah kamu, habis kena jam dari itu. You mesti faham tu Pak Dalang kat belakang. Allah. Jadi Al-Quran ni, ada firman ni untuk orang awam. Ada firman untuk kita. Jadi ini untuk orang awam kita senyum saja. Kenapa awak senyum?
senyum makrifat atau senyum hakikat kan. Tapi kalau you gunakan akal, ini pikiranku, ini aku punya idea. Kali bagaimana kamu memikirkan, bagaimana kamu menetapkan, celakalah kamu jam juga kat situ kan. Tidakkah kau tahu yang zahir yang batin tu aku habis gitu kan. Tidak kau tahu bukan Muhammad yang lempar aku habis gitu. Mau jaga, tapi kita ikutkan ini dan fahamkan di mana ini pandangan sifat, di mana pandangan makrifat mesti jelas. Allah memberi hikmat kebijaksanaan kepada ini sama yang menggunakan akal, orang-orang yang berkelebihan akal fikiran. Kaum yang mau menggunakan akal, yang melihat pertukaran malam dan siang silih berganti, rezeki yang turun dari langit, tumbuh-tumbuhan, ini semua yang menggunakan akal, kan? Orang-orang yang mahu menggunakan akal. Jadi itu pasal orang yang pandang kepada sifat, dia percaya kita boleh ubah takdir. Jadi dia punya interpretasi itu Allah tak membebankan seorang melainkan orang itu tidak mengubah nasib. Tidak mengubahkan nasib seorang itu selagi dia tak berusaha lah, macam gitu dong menginterpretasi lah. Tapi dia tidak nampak yang berusaha tu pun datang daripada dia juga. Datang daripada Lauh Mahfuz turun kepada kita dan kita berlakon. Jadi masih dia ingat dia boleh ubah takdir. Orang-orang yang mempunyai akal, orang-orang yang punya akal. Jadi di sini tadi kita tengok Pak Dalang, jadi kita tengok orang indah hanya boleh berinteraksi dengan akal yang sempurna. Akal sempurna itu adalah otak yang berfungsi. Jadi baru minda boleh menjadi akal boleh sempurna, bila minda boleh berinteraksi dengan otak yang berfungsi. Bila otak itu rosak kerana rosak secara fizikal atau rosak secara spiritual, kerohanian rosak atau jasmani rosak, maka akal tidak atau minda tak boleh berfungsi. Tidak sempurna. Itu kita ingat. Dan kita ingat ada Pak Dalang. Jadi sekarang kita ingat. Yang berusaha mendengar perkataan-perkataan yang sampai kepadanya lalu mereka memilih dan menurut akan yang sebaik-baiknya. Ini ulama tambah. Sebaik-baiknya pada segi hukum agama itu dia tambah. Mereka itulah orang-orang yang diberi hidayah petunjuk oleh Allah dan mereka itulah orang-orang yang berakal sempurna. Kita tengok di sini. Jadi bagi orang yang awam, bagi dia mesti memilih, mendengar, memilih dan pilih yang baik, idea yang datang, ilham yang datang. Dan itulah akal sempurna. Jangan engkau, wahai Muhammad, kerana hendaklah engkau cepat menghafaz Quran yang diturunkan. Jadi bila Jibril menyampaikan wahyu, maka Rasulullah ikut. Tapi Allah teguh, jangan, dengar dulu. Dengar, ingatkan, atau hafalkan atau ingatkan. Jangan gerak mulut, ingat dulu. Karena Allah juga yang menyempurnakan bacaan. Maka bacalah menurut bacaannya itu kan. Ya Allah juga yang mengumpulkan Al-Quran itu dan meletakkan bacaannya kan. Jadi ini jelas. Semua itu daripada Allah SWT. Jadi ditegur Rasulullah, jangan gerakkan mulut kau sebelum Jibril habis baca. Ini akan turun kepadamu. Aku yang sempurnakan Al-Quran itu dan meletakkan bacaan. Aku yang menyempurnakan bacaannya kepadamu, perantaraan Jibril.
maka baca menurut bacaan dia. Allah yang menyempurnakan, bukan kita. Itu pasal biar si runcai terjun dengan labunya biarkan. Pasal yang mengurusnya adalah Allah SWT, bukan kita. Kan? Walaupun macam mana orang tu genius seperti Einstein ke sesiapa, itu kepandaian ilmu turun daripada Allah, bukan dia cipta. Bukan dia cipta kepandaian itu. Dia boleh genius, tetapi bukan anak cucu dia. Kan? Dia boleh jadi genius, tapi bapa dia bukan, datuk dia bukan. Ya, macam mana dia genius? Allah yang beri. Allah yang beri. Begitu juga bila jin dengar Rasulullah baca Al-Quran, maka ketua jin dia, diamlah kamu dengan sebulat-bulat ingatan, mana hafalkan untuk mendengarnya. Kemudian setelah selesai bacaan itu, kembalilah mereka kepada kaumnya, menyiarkan ajar Al-Quran itu dengan memberi peringatan dan amar. Jadi dengar baik-baik, ingatkan. Ya. Jadi ilmu itu turun, kita perlu ingatkan. Dialah yang menjadi malam dan siang, silih berganti siapa yang mau beringat atau bersyukur. Jadi kita bila tengok selalu 4 musim, kita ingatkan lepas musim salji akan datang musim bunga, musim panas, musim terkujur. So, dia ada spring, summer, autumn, winter. Bila kita tengok, maka kita akan faham. Lain kali, akan datang musim ini. Akan datang musim ini. Kita sudah faham. Pasal kita sudah ingat dan jadi memory. Jadi bila kita nampak winter, kita tahu mesti mau datang spring. Bila ada spring, mau datang summer. Summer, mau datang autumn. Jadi salji, musim bunga, musim panas, musim terkujur, daun-daun berjatuhan. Kita dah ingat menjadi memory. Begitu juga kita boleh naik basikal, sekali dua, basikal itu sepeda, sekali dua kita jatuh, lepas tu bila kita sudah ingat, tahu macam mana nak balance, okey. Dan demi sesungguhnya kami telah jadikan bahtera itu sebagai satu tanda yang menjadi pengajar kapal berjalan di atas laut. Maka adakah orang yang mau beringat dan insaf, boleh tengok kebesaran Allah. Bagaimana itu kontainer besar-besar, kapal yang bawa kontainer, seperti 4 lapangan bola sepak. Boleh, dan semua tu bersih, boleh berjalan di atas air. Kalau kita pandang makrifat, pandang hakikat, jelas. Kalau kita pandang sifat, kita nampak kepandaian manusia yang membuat kapal itu. Terus Allah pesan, ingatlah dia yang maha kuasa lagi sentiasa maaf. Ingatlah dia maha meliputi pengetahuannya. Ingatlah dia maha pengampun lagi maha mengasihani. Ingatlah kepada Allah kita kembali. Ingat. Mana? Hafalkan. Hafalan. Ingat. Jangan lupa. Sesungguhnya akulah Allah, tiada Tuhan, melainkan aku boleh itu sembahlah akan daku dan dirikanlah sembahyang untuk mengingatiku. Ini kita akan masuk lagi dalam sikit supaya lebih jelas bagi orang yang nak khusyuk bersembahyang. Dirikanlah sembahyang untuk mengingati aku. Ingat ni, kalau kita pandang ini, kalau kita pandangan sifat, okeylah, clear. Jangan masuk belakang, saya jotos kepala lah. Ya. You masuk belakangnya sama saya gaduh. Kan? Tak boleh. Dah tahulah, gaharu cendana pula, diam-diamlah kan? Kan? Wah Ustaz. Wah, saya semayang sempurna Ustaz. Wah, feeling Ustaz.
Itu pandangan sifat lah. Okey lah kan. Pandangan makrifat, gigi membogi ya, tak bercakap diam. Gaharu celana pula kan. Diamlah. Tapi Rasulullah nasihat hidup macam biasa. Rukuk, sujud. Hidup macam biasa. Rukuk, sujud. Dan sebagainya kan. Hidup macam biasa. Jangan ada tahu rahsia diri je tak rukuk, tak sujud. Itu tak hidup macam biasa. Itu langgar Rasulullah punya nasihat itu akan mencari gaduh dengan orang-orang syariah. Jadi kalau dah tahu rahsia dia pun ikut hidup macam biasa. Orang taruh nasi, suap. Jangan tunggu nasi tu datang kat mulut. Tak boleh. Hidup macam biasa. Suap. Kenapa mesti suap? Rasulullah pun suap. kan? Jadi kita salat Allahu Akbar macam biasa. Hidup macam biasa. Walaupun dah tahu rahsia dia. Hidup macam biasa. Maka selesai salat, duduk baring berdiri, ingat dia. Pandang pada sifat, pandang pada hakikat makrifat, hidup macam biasa. Okey, kan? Sama juga orang yang tidak lalai dari perniagaan atau jual beli, dari mengingati Allah Subhanahu Wa Taala. Wahai orang-orang yang beriman, ingatlah Allah sentiasa. Oi, siapa cakap ni? Tapi bagi orang yang pandang pada sifat, betul. Allah nasihat kita. Kan? Bagi orang yang makrifat, kau tak nampak si luncai terjun dengan labu dia, tak nampak. Okey, boleh. Baik, kita nampak luncai terjun dengan labu-labunya. Tak tahulah. Aku bersamanya jika ia mengingati aku. Sekiranya ia mengingati aku dalam dirinya, aku akan mengingatinya dalam diriku. Rompak selipar Jepun berkata, getah berkata pada selipar Jepun, kau ingat aku ingat engkau. Getah berkata pada selipar Jepun. Atau plastik berkata pada botol, kan? Botol plastik berkata botol, botol kau ingat aku ingat kau botol. Plastik berkata. Kan? Dia sudah faham. Buat tak tahu hidup macam biasa kan. Kita nampak luncai terjun dengan labu-labunya. Jadi duduk base camp, relax lah. Ingat dia duduk base camp, relax. Ingat dia. Ataupun duduk pintu belakang, tengok pintu depan, jangan turun. Turun saja so main lumpur, tak boleh. Duduk pintu belakang, zikrullah duduk. Mata tengok, kan? Tengok melalui kelopak mata, apa berlaku di depan. Buat tak tahu si luncai terjun dengan labu-labunya. Buat tak tahu, relax kan. Itu maksudnya, janganlah banyak cakap tak ingat Allah, itu mengeraskan hati. Sungguh Allah tidak suka orang yang keras hati. Jadi ini pun kita boleh katakan, bila kita banyak lafaz kita tidak ingat, kita tidak berilmu. Untuk ilmu tidak datang. Maka kita tidak boleh ingat. Kita tidak ingat kepada Allah. Pasal kita tahu, kau ingat aku ingat kau. Jadi itu ingatan mesti turun, baru kita ingat dia. Dengan ini kalau kita banyak cakap Allah, ingatan Allah itu tak turun. Jadi hati itu menjadi kosong, keras. Hati itu mindah ataupun otak menjadi kosong, keras. Kita akan masuk lagi lebih dalam. Sesungguh orang yang bertakwa apabila mereka disentuh oleh suatu imbasan hasutan dari syaitan, mereka ingat kepada Allah, dengan itu mereka nampak jalan yang benar. Jadi kita apa-apa pun naik, ingat dia. Berserah, itulah Islam. Ya Muhammad, naklah kau pertama-tama menyerah diri. Rasulullah berkata, aku dan pengikutku menyerah diri. Allah berfirman, orang yang beriman, naklah kamu menyerah diri. Kita jumpa ni, kita berserah pada Allah.
Bila kita berserah pada Allah, engkau lawan Allah lah. Masa kita sama berserah boleh. Allah cukuplah, Allah pelindung dia, pelindung. Kan? Aku rida apa juga Allah tetapkan. Dan juga orang yang apabila melakukan perbuatan keji, lekas atau hanyanya diri dia lekas, dia ingat pada Allah. Mohon keampunan dan tidak akan berbuat lagi. Kan? Kita tengok ini, kalau pandangan sifat betul lah. Pandangan hakikat, marifat, dia juga kan yang memberi keinsafan, bukan kita. Keinsafan itu tidak datang daripada diri kita. Datang daripada Allah Mahfuz. Kita insaf. Tapi bagi mereka yang pandang sifat, di situlah. Dan tidak ada yang lebih zalim daripada orang yang diberi ingat dengan ayat Tuhan, lalu dia berpaling. Tengok. Kan? Kan? Dan lupa akan apa yang telah dilakukan oleh kedua tangannya. Kami tutupkan berlapis-lapis atas hati mereka. Kami menghalang mereka dari memahami dan telinga mereka tersumbat. Dan jika mereka kau seru, mereka tidak dapat petunjuk. Maka dengan keadaan demikian mereka itu sekali-kali akan beroleh, tidak sekali-kali akan beroleh petunjuk selama-lamanya. Dan ini kita fahamlah ini. Bila dia tetapkan, tidak ada perubahan. Dan dia pandang hakikat zat tetap kuat. Kan? Jadi orang yang memahami. Jadi kita tengok di sini. Untuk mengingat Allah, itu ingatan Allah mesti turun pada minda kita. Kalau ingatan Allah itu tidak turun pada minda kita, kita tidak akan ingat. Dan bukan kita ingat, itu mesti faham. Jadi tengok ni, tengok, ini masuk dalam ni, ingat. Ingatlah kamu kepadaku, nescaya aku ingat pula kepadamu. Tengok ni. Kan? Tentu punya. Kita ingat kepada dia, tentu dia ingat kita. Tentunya. Kan? Tentunya. Kalau you faham, kan? Kan? Kalau dia tak nak kita ingat dia, dia tak turunkan ingatan ingat pada dia. Dia tidak turunkan. Kan? Jadi kita kalau tengok contoh gitu, itik getah cakap, ingat getah dan aku akan ingat engkau. Dia kata pada itik ingat getah dan aku akan ingat engkau. Jadi itik ingat getah. Tengok ni kan. Yang cakap dan ingat sama juga. Nampak? Yang cakap ya, itik ingat getah. Konon getah bercakap pada itik. Ingat getah dan aku akan ingat kau. Maka itik ingat getah. Tengok betul-betul. Tengok yang cakap dan yang bersuara getah pun sama juga. Dia juga. Aku ingat kau, kau ingat aku. Sama juga. Faham? Kalau si getah tak ingat, mana boleh itik ingat? Betul tak? Betul tak? Jadi bila itik ingat, berarti si getah ingat. Kau ingat aku ingat engkau, seperti siling. Kepala ke bunga tetap siling. Dan kepala ke bunga, jadi kita ambil bunga kata kau ingat aku ingat kau, maka itu bunga. Kepala, aku ingat kau.
Aku ingat itu apa tu, bunga. Dua-dua tu siling, satu siling kepala bunga. Ha? Kepala bunga kan. Faham kan? Bukan dua, satu. Dia ingat dia satu. Ha? Siling. Ha. Mereka lupakan Allah, maka Allah melupakan mereka. Betul lah kan? Kalau dia tak kasih ingat kita, kita boleh ingat dia ke? Mustahil kan? Jangan kamu seperti orang yang lupa kepada Allah, lalu Allah menjadikan mereka lupa kepada diri mereka sendiri, mereka itulah orang yang fasik. Tentu, Allah tak kasih ingat, kita tak ingat. Kami biarkan orang yang tidak menaruh ingatan menemui kami itu meraba-meraba dalam kesesatan. Dia tengok titik ni. Itik tak ingat getah. Apa getah cakap? Engkau lupakan aku lupakan kau. Jadi Itik tak ingat apa, blank. Tak boleh ingat. Getah, kau tak ingat aku lupakan kau. Jadi blank. Itik tak dapat ingat apa-apa, blank. Tapi kita tengok dua-dua pun sebenarnya getah. Begitulah kita juga. Tiada mereka dapat beringat melainkan jika dikehendaki Allah. Tengok tu. Lepas tu dia masuk kat sini, jelaslah kan. Jadi apa yang kita ingat, kita di sini dia kasih. Tiadalah mereka dapat beringat melainkan jika dikehendaki Allah. Nampak tu? Semua yang di mana kita pandang sifat, ini satu datang, habis memandangkan sifat kan. Habis kan. Dialah Tuhan yang berhak dipatuhi perintahnya. Dan dialah juga yang berhak memberi keampunan. Semua dia punya. Kan? Faham tak? Itu beruang bertanya. Ada masalah. Ada masalah ke? Tidak ada satu pun serupa dia, tidak satu pun seumpama dia. Dia tak boleh dilihat dengan kedua mata. Tuhan yang tidak dapat dilihat oleh kita. Sayyidina Ali berkata, sesungguhnya segala sesuatu selain daripada dia adalah batil. Seperti Itik berkata, Getah ni berkata, Itik, ingat aku tidak serupa dan tidak bisa diumpamakan. Tengok Getah cakap kan pada Itik. Itik, kau dengar ni. Ingat aku tidak serupa dan tidak bisa diumpamakan. Getah kata pada Itik kan. Ini juga, aku yang paling handsome, tiada tokok bandingnya. Wah, aku yang paling handsome, tidak ada tolok bandingnya. Wah, kan ada problem. Dia seorang yang kat pulau. Ada masalah. Dia seorang kat pulau. Dia cakap dia handsome, dia boleh suka lah. Dia seorang kan. Aku yang paling handsome, tiada tolok bandingnya. Betul lah, dia seorang kan. Kita nak bandingkan dengan siapa kan? Ada masalah. Ini juga. Kita tengok. Snowman lompat, berdiri, duduk. Snowman ke yang beraksi? Ataukah ais yang beraksi kan? Dia juga. Salat, berdiri, rukuk, sujud, tidal kan? Ada ke kita ke? Kan? Itu yang dari akulah yang zahir dan akulah yang batin. Dari itu Itik kata, Getah kata pada Itik, kenapa kamu tidak faham apa yang aku katakan? Tentulah kan. Faham tu dengan Getah juga tu, faham tu dengan Allah. Itik tak wujud kan lah. Katakanlah semua dari sisi Allah, mengapa orang tu hampir tidak memahami perbicaraan sedikit pun, tentulah kan. Dia tak wujud, macam mana nak faham. Tapi orang yang pandang pada sifat, dia ingat dia wujud. Dia akan macam-macam katalah kan. Jadi kita yang dah tahu ada masalah, tak ada masalah beruang. Katakanlah ada kesama orang yang mengetahui dengan orang yang tidak mengetahui. Sesungguhnya orang yang dapat mengambil pelajaran dan peringatan adalah orang yang berakal sempurna. Kan? Bila kita nampak ini, di mana orang pandang pada sifat, kita dah tahu rahsia dia, kita pada hakikat, kita dah tahu
apa kita buat? Tak usah gaduh dengan diorang. Hidup macam biasa, biarkan diorang begitu. Habis apa kita buat, Ustaz? Senyum makrifat. Senyum sajalah. Kan? Apa lah? Jangan gaduh dengan diorang. Senyum kan. Kita pergi kedai kopi, macam-macam diorang buka yang tak betul kan. Apa nak buat? Senyum saja. Senyum makrifat. Pasal kau, bang, kenapa awak senyum bang? Oh, tak ada apa. Inilah senyum makrifat kan. Yang tidak memahami. Ya. Jadi bila Allah tak nak kita, tak nak kasih ilmu pada kita, dia buat kita tidak ingat apa yang turun. Dia buat. Dan begitu bila kita, orang yang kena dementia, Parkinson, pikun atau nyanyuk, dah tak boleh ingat lagi. Berarti ilmu dia tak akan turun lagi kepada dia. Dan Allah yang mencipta kamu, kemudian dia menyempurnakan tempoh umur, dan pula itu di antara kamu dimatikan pada peringkat umur, dan ada yang pada peringkat umur yang lemah sehingga menjadi pikun, tidak ingat. Jadi ada masa sampai kita dah tak dapat ilmu lagi kerana tak boleh ingat. Tapi kalau suami tak teringat isteri dia terpeluk lain perempuan, itu lain story ya. Itu kena cari lawyer. Katakanlah kepunyaan siapakah bumi ini dan siapa yang ada padanya dan semua yang ada padanya. Tentu Allah punya. Mereka akan menjawab, kepunyaan Allah. Katakanlah, maka kenapa kamu tidak ingat? Tapi ini kan, kalau kita ahli sufi, kita tak ingat kerana dia tak kasih ingat. Kan senang jawapan, betul lah. Kita tak ingat kerana dia tak kasih ingat. Tapi bila kita faham ini, kita cool. Anak saya semalam kena balik London. Dah sampai di airport. Dia cakap dia terlupa dia punya jaket. Jadi kena patah balik lagi. Tapi kita tidak marah. Langsung saya tidak marah. Dan pasal apa? Dia yang mengingatkan, dia yang melupakan. Dia sudah faham. Jadi tak ada sebab kita nak marah. Jadi bila kita faham ini, jangan kita lekas panas pelaran, marah ke. Kita sudah tahulah itik dengan getah kan. Apa juga itik cakap, sebenarnya getah yang cakap kan. Jadi ini dia. Bila kita sudah faham, kita tidak akan jadi panas baran. Kita tengok lagi. Dan Allah turunkan kita dari tulang sulbi ibu kita. Dan dia mengenalkan diri dia. Alastu birabbikum. Jadi di sini semua jiwa yang turun daripada alam azali mengambil peranan masing-masing. Ya, semua jiwa yang turun dari alam azali mengambil peranan masing-masing yang ditetapkan dalam Lauh Mahfuz. Maka yang turun, jiwa yang turun di alam azali, apa peranan kau dapat? Aku jadi matahari. Apa peranan kau dapat? Bulan. Engkau bintang-bintang. Engkau air. Engkau batu. Pokok, haiwan. Engkau, aku manusia. Kau manusia. Kau tengok ini firman. Lain tak kena kita kena. Diturunkan kita dari sulbi ibu kita. Dan dikenalkan pada diri dia. Alastu birabbikum. Supaya kamu tidak berkata, kamu tidak diberi ingat tentang ini. Lepas itu dia kasih kita kewajipan untuk menyembah dia. Dengan susunan
yang Rasulullah turun dari Mi'raj, salat 5 waktu sehari. Dan dia kasih kita ingatan, kita tidak boleh lari. Dan kerana dia kata tidak aku jadikan jin dan manusia mereka untuk menyembahku, si jin pun dikenalkan. Tapi jin sudah kenal, bukan turun dari tulang sulbi. Mereka dulu sudah kenal semasa mereka di syurga dulu. Syurga sudah kenal. Maka mereka dihalau dari syurga. Dan mereka menghuni bumi-bumi yang ada. Maka Nabi Isa berkata, Nabi-Nabi dihantar kepada kaum manusia, tapi tidak pada kaum jin kerana sudah mengenal Allah SWT. Jadi pasal jin dan manusia kena menyembah dia, dan bagi kita Allah turunkan kita daripada sulbi ibu kita, dari tulang sulbi, nanti ya. Dari sulbi, ya, anak Adam dari sulbi mereka, dari sulbi kita, belakang dikenalkan, baru diturunkan kepada dunia. Jadi Allah beri peringatan, memory tentang ini. Jadi dengan kita ingat, saya teringat dulu saat saya tengah belajar dulu, ada orang berkata, tapi saya belum jumpa hadis ini. Kalau kita hafal atau ingat 40 kali, maka hafalan itu akan ada dalam minda kita. 40 kali hafal. Itu saya dengar, tapi saya itu. Jadi di sini, bila kita ingat, dia jadi memory, peringatan. Dan tak payah diajar. Bila dah jadi memory, tak payah diajar. Seperti juga orang pekerja baru kita kena ajar. Bila dia sudah faham, dah jadi peringatan memory, maka dia bersendiri, berjalan sendiri. Kanak-kanak pun mula-mula kita tatih, lepas tu dah boleh jalan sendiri. Jadi ilmu tu dari Lauh Mahfuz, kita ingat menjadi peringatan. Al-Quran diturun untuk menjadi peringatan. Jadi kita baca maknanya dan sebagainya, kita ingat bacaan dan makna. Maka bertakwalah kepada Allah orang yang berakal sempurna dari kalangan yang beriman, sesungguhnya Allah telah menurunkan kepadamu peringatan. Itulah Al-Quran. Sesungguhnya berjayalah orang yang setelah menerima peringatan itu berusaha memberikan dirinya dan membersihkan dirinya, menyebut dengan lidah dan hatinya akan nama Tuhan serta mengerjakan sembahyang. Yang sudah faham, sudah ada itu peringatan, memory. Kalau tidak ingat, tak bolehlah. Ini sudah ingat, kalau jadi peringatan. Dia mengajar kamu supaya kamu mengambil peringatan, menjadikan peringatan, memory. Tidak sepatutnya bagi orang-orang yang mukmin itu pergi semua berperang. Naklah tinggal beberapa itu untuk mengajar. Yang semua pergi berperang. Tinggalkan beberapa yang mengajar yang masih ada. Memperdalamkan pengetahuan mereka tentang agama dan untuk beri peringatan kepada kaumnya apabila mereka telah kembali kepadanya. Maka kami jadikan yang demikian peringatan bagi orang-orang di masa itu dan bagi mereka yang datang kemudian untuk menjadi pelajaran bagi orang yang bertakwa. Jadi kita tengok macam kerosakan zaman-zaman dulu, seperti apa kaum Nabi Lut, kaum Nabi Musa, kita tengok. Jadi itu menjadi pelajaran bagi kita, peringatan dan pelajaran. Dan sesungguhnya kami telah menurunkan kamu ayat-ayat yang memberi penerangan dan contoh-contoh dari orang-orang yang terdahulu sebelum kamu, dan pelajaran bagi orang yang bertakwa. Allah terangkan terjadi apa kaum Nabi Musa, kaum Lut dan sebagainya. Dan tiap-tiap berita dan berita Rasul-Rasul itu kami ceritakan kepadamu untuk menguatkan hatimu dengannya. Dan telah datang kepadamu dalam berita ini kebenaran dan pengajaran serta peringatan bagi orang-orang yang beriman. Jadi
kita mengambil tauladan atau memory dari situ, ajaran. Di sini kalau kita tengok, Iqra, bacalah. Allah mengajar manusia yang tidak diketahui. Allah mengajar menelusuri kalam. Allah mengajar manusia apa yang tidak diketahuinya, itu yang turun kepada minda kita. Dan Allah beri kefahaman, ilmu dan kefahaman itu Allah mengajar manusia apa yang mereka tidak tahu. Tapi Allah mengajar menelusuri kalam. Apa yang kita dah tahu, kita tuliskan. Sama ada di kitab, buku, di whiteboard, sekolah, di laptop, di mana kita tuliskan perantaraan kalam. Dan Allah mengajar melalui perantaraan kalam. Dia bukan saja dia turunkan, Allah mengajar manusia, dia turunkan ilmu itu pada kita. Dia mengajar melalui perantaraan kalam. Ilmu yang ada dalam sini kita tuliskan dengan macam-macam cara. Dan dia merebak. Sekarang dari media sosial, merebak. Sesungguhnya Allah menyuruh berlaku adil dan berbuat kebaikan serta memberi bantuan kepada kaum kerabat dan melarang dia melakukan perbuatan-perbuatan keji dan mungkar serta kezaliman. Dia mengajak kamu supaya kamu mengambil peringatan mematuhinya. Dia terangkan apa yang kita mesti buat, apa yang kita usah buat dan sebagainya. Sini saya nak terangkan pada kalian. Perbuatan-perbuatan keji, kan? Melarang daripada perbuatan, melakukan perbuatan-perbuatan yang keji. Melarang daripada melakukan perbuatan-perbuatan yang keji. Kita tengok Allah berfirman, janganlah kamu mendekati zina. Dia tidak cakap zina. Zina sudah tentu ke? Janganlah kamu mendekati zina. Kan? Orang ingat mendekati zina itu kalau dalam bahasa orang putih foreplay. Foreplay macam roman-roman. Roman-roman. Tidak semestinya. Jangan kamu mendekati zina. Kamu ingat semua tu yang wujud adalah ciptaan Allah, makhluk Allah. Dengan itu, bila kamu berzina dengan botol, itu kamu berzina dengan ciptaan. Kau berzina dengan kayu, itu ciptaan tu. Kamu berzina dengan ciptaan. Semua makhluk Allah, semua itu seperti mereka itu sama seperti makhluk Allah, hamba-hamba seperti kita. Kamu berzina dengan sabun, itu makhluk Allah. Kamu berzina dengan makhluk dia. Kamu berzina dengan bahan-bahan seperti terung ke timun, itu berzina dengan makhluk dia. Kamu berzina dengan anjing, berzina dengan lembu, kambing, timun, terung, sabun, minyak. Ini semua makhluk dia. Kamu berzina dengan makhluk dia. Pasal dia kata, jangan kamu mendekati zina. Wow. Kan? Bukan dia cakap kamu jangan, dia kau cakap berzina, dia cakap dengan manusia, dia cakap jangan kamu mendekati perbuatan macam ini. Kita ingat bukan berzina, mana tak berzina, itu makhluk dia. Kalau kamu boleh berzina dengan anjing, dengan kucing, dengan lembu, dengan kambing, maka dengan ini benda sebenarnya makhluk dia sama juga. Berakal, berruh, berjasad, dan bernyawa. Dengan air itu pun makhluk dia. Jadi saya harap sedarkan, ingat, bila ingat, jauhkan diri. Balik pada Allah. Ingat Allah, bila kamu diganggu oleh syaitan, lekas ingat pada Allah. Akan Allah beri jalan keluar dari ini. Jadi itulah Allah melarang daripada melakukan perbuatan yang keji dan mungkar. Itulah
jangan kamu dekat dengan zina. Jadi dekat dengan zina tu maksud makhluk-makhluk yang lain yang kita tidak teringat. Kita ingat anjing, lembu, kambing, kucing, ayam. Itu makhluk. Tapi air pun makhluk, sabun pun makhluk, timun pun makhluk, telung pun makhluk, botol pun makhluk. Bahan-bahan yang plastik ke apa semua ni makhluk. Kalau kamu berzina dengan makhluk Allah, makhluk itu mana anjing, lembu, kambing, botol, kayu, ini semua makhluk dia. Tuhan dia kata jangan dekat dengan zina. Jadi kita ahli sufi mau jagalah. Bila ini mau lekas naik, balik kepada Allah. Jauhkan dia. Ingat bila kita pandang ni semua makhluk dia. Ini semua makhluk dia. Jadi kita berzina dengan manusia pun makhluk dia. Dengan anjing pun makhluk dia. Dengan lembu pun makhluk dia. Dengan botol pun makhluk dia. Tapi Allah tidaklah berkata jangan berzina dengan lembu, kambing, kan? Tak manis. Jangan kamu dekat dengan zina. Dekat dengan zina. Jadi ingatlah, bagi kita ahli sufi, jaga di mana kamu memandang di situ aku ada, aku melihat kepadamu dengan jelas. Jaga. Kan? Puasalah hari-hari. Kalau tidak boleh, tidak kahwin, puasa hari. Bila kita jaga puasa kita, maka kita tidak akan buat tak tentu arah. Satu hari berpuasa. Malam buka, lepas salat dan sebagainya. Hari-hari puasa. Puasa ini menundukkan nafsu puasa. Dia perisai Rasulullah. Mau jaga. Okey, kita balik ni. Supaya engkau memberi peringatan dan amaran kepada kaum yang datuk neneknya telah lama tidak diberikan peringatan dan amaran. Sebab itulah mereka lalai. Ini hidup macam biasalah. Kalau kita kena balikkan orang kepada pangkal jalan, hidup macam biasa buat. Padahal Allah telah menghalalkan jual beli dan mengharamkan riba. Oleh itu sesiapa yang telah sampai kepadanya peringatan lalu dia berhenti, maka Allah ampunkan dosa dia. Dan sesiapa yang mengulangi lagi perbuatan ini, maka mereka telah ahli neraka, maka mereka kekal di dalamnya. Jadi kita tengok firman ini, bagi yang nampak pandangan sifat saja, kita boleh gunakan ini. Tapi bagi kita yang sudah nampak pada hakikat dan makrifat, kita hanya senyum makrifat. Dan barang siapa berpaling dari peringatanku, maka sungguhnya bagi penghidupan yang sempit. Ini siapa boleh berpaling? Apa yang tak wujud? Jadi Allah ni berkata kita ada di firman tu untuk orang awam. Maka berkat Tuhan yang menurunkan Al-Furqan pada hamba-Nya untuk menjadi peringatan dan amaran bagi seluruh penduduk alam. Ini lagi bagi orang yang awam. Tapi kita pun boleh bacanya, boleh fahamkan, tak menjadi salah, hidup macam biasa. Sesungguhnya orang yang kafir sama saja bagi mereka. Kamu beri peringatan atau tidak kau beri peringatan, mereka tidak akan beriman. Ini kalau Allah ada tetapkan kan, begitulah, tidak ada perubahan. Sesungguhnya pada yang demikian itu benar-benar terdapat peringatan bagi orang yang mempunyai hati atau yang menggunakan pendengaran sedangkan dia menyaksikan. Ini okeylah bagi orang awam. Bagi kita faham. Kalau tidak turun dari Lauh Mahfuz kesedaran, tidak akan orang bersedar. Itu pasal orang yang ketagihan dadah. Dalam bahasa Indonesia perlu dadah apa ya?
Narkoba. Lawan dada, arak, judi, zina. Zina juga penagihan, satu penagihan pasal di Amerika ada center untuk addiction, sex addiction ada. Ini penagihan. Ini semua kalau tidak turun di lauh mahfuz obatnya, tidak akan orang itu balik-balik asal. Ini adalah takdir, bukan kehendak dia. Dan ramai juga orang yang penagihan ni dia nak berhenti tak boleh. Pasal belum ada turun di lauh mahfuz dia boleh berhenti. Kalau turun di lauh mahfuz dia berhentilah. Bagi kita apa boleh? Kita doakan. Dengan kita doakan, kerana kalau kita berdoa berarti doa tu sudah ada di lauh mahfuz. Pasal itu kita boleh berdoa. Dia harapan ada di situ. Jadi kalau ada doa tu di lauh mahfuz akan ada jawapannya. Jadi doa. Dengan doa tu semoga ada jawapannya lauh mahfuz dia terkeluar dari penagihannya. Sikit lagi. Dan tiada orang yang tuli mendengar seruan apabila mereka diberi peringatan. Ada orang kita sampaikan sini keluar, masuk sini keluar. Dia tahu ni, tuli. Dia tidak akan dengar. Dan orang-orang yang apabila diberi peringatan pada ayat-ayat Tuhan mereka tidaklah menghadapi sebagai dia dengar dia action macam buta tuli. Dia tak nak. Nah, ini orang memang Allah dah matikan hati dia. Dia tak boleh. Jadi pasal, hai Muhammad, kau tidak dapat menjadikan orang-orang yang di dalam kubur mendengar. Ini mazhab Maliki. Dia tak terima ada talqin. Ataupun dekat kubur kita baca kan, tak terima talqin. Ataupun majlis tahlil arwah, tahlil talqin di dalam. Ini kau tidak dapat menjadikan orang-orang yang di dalam kubur mendengar. Itu pasal ini mazhab Maliki. Syafi'i, Hanafi, Maliki, Hanafi, diorang cakap boleh. Tapi ini Maliki juga no. Pasal dia daripada sana, dia lihat Rasulullah ambil time pun tak ada, sahabat-sahabat ambil time pun tak ada. Diorang ditanamkan dalam lubang beratas atas. Dalam satu lubang, tak ada talqin, tak ada. Jadi tidak tentang seksa kubur. Orang yang berilmu, jadi bila kita ada pengetahuan sesuatu, itu pengetahuan lah buat kita orang berilmu. Kita tak ada pengetahuan, kita tidak berilmu. Untuk menjadi pengetahuan, dia mesti turun sebagai ingatan dulu. Bila ingatan itu selalu diingat menjadi peringatan atau memory. Dengan peringatan itu, kita menjadi yang berilmu. Satu kali seseorang ikut majlis kita, dia dari Singapura, kawan saya. Dia dah turun dengan anak perempuan dia. Kalau saya tidak silap, turun di Malang. Tidak silap. Dan dia bagus dari segi tafsir Al-Quran. Bagus. Jadi dia duduk mau berdebat dengan saya. Dia tafsir mengikut pandangan sifat. Saya tafsir mengikut pandangan makrifat kita. Anak dia ada dari pemadrasah. Tapi dia tidak dapat saya boleh jawab dia tak boleh jawab apa itu. Jadi saya dengar anak dia cakap, bapa tak boleh lawan dengan ini ustaz. Dia sudah bikin kajian lebih dari 30 tahun tu bapa. Dia sudah bikin kajian. Di sini, kajian lebih dari 30 tahun. Berarti itu memory, pengetahuan. Dalam, kita ambil macam Pak Har. Pengajian dia dalam
Kalau kita sentuh tentang subjek perkara yang dia ahli, akan keluar. Banyak lagi sini yang ada pengetahuan. Daripada peringatan itu menjadi pengetahuan memory. Jadi dengan memory itu, jadi saya start kecimpung dalam ini tahun 1978. Saya dapat ni ilmu semasa di ITM tu 78. Sudah cenderung sudah start baca, sudah start mengumpulkan rujukan-rujukan. Dan 1990 baru saya start mengajar terusnya. Dan itu juga masih juga terus. Jadi bila kita ada peringatan, itulah ilmu. Itulah memory kita, ilmu kita. Jadi malaikat berkata, ya Tuhan kami, rahmat dan ilmu Engkau meliputi segala sesuatu. Sesungguhnya ilmu Allah benar-benar meliputi segala sesuatu, dan yang Allah sebenar-benar yang menaruh bimbang dan takut Allah dari kalangan hamba-hambanya, orang-orang yang berilmu. Orang-orang yang berilmu. Tapi apa yang ilmu yang afdal, yang terbaik? Ialah awaluddin ma'rifatullah. Bila kita mengenal Allah, di mana pun kita memandang, kita tahu dia ada. Dan kita tahu kita memandang dia memandang itu esa. Itu mendatangkan gegaran pada kita, gegaran yang jati, merubah diri kita menjadi seorang yang diridai oleh Allah Subhanahu wa taala. Jadi ini dia. Selagi kita tak berdakwah awaluddin ma'rifatullah, dunia Islam akan menjadi kocak-kacir. Kita menekankan hukum, hakam, hukum, maka halal, haram, halal, haram. Di antara mazhab macam-macam ke halal, haram. Kita tidak peka dalam awaluddin ma'rifatullah. Dia tengok kaum Kristian, ramai orang dia keluarkan daripada agama. Tidak terima dengan pugutan neraka, seksa dan sebagainya. Jadi hamba-hamba yang orang yang berilmu, apa itu ilmu? Itulah awaluddin ma'rifatullah. Hanya orang-orang yang berilmu yang dapat memahaminya. Maka tanyakanlah olehmu kepada orang-orang yang berilmu, juga kamu mengetahui. Jadi asas tu ilmu mesti ini. Itu yang lepas tu baru datang lain ilmu kita lah. Tapi ini asas itu buku 3 serangkai Syed Sabiq. Inilah asas, foundation di atas segala kerohanian. Awaluddin ma'rifatullah. Syed Sabiq. Nah inilah ilmu itu, jadi kita memindah menjadi gedung ilmu. Bila kita simpan peringatan yang Allah beri itu, simpan. Dan kalau kita simpan satu perkara, kita jadi spesialis satu perkara. Inilah jadi gedung ilmu. Dan sungguhnya dia orang yang berilmu kerana kami telah mengajar dia. Tetapi kebanyakan manusia tidak mengetahui. Jadi ilmu itu banyak, tapi Syed Sabiq saya berkata, ma'rifatullah itulah adalah foundation, asas ilmu kepada yang lain. Dan Imam Ghazali pun mengata yang sama. Setinggi-tinggi ilmu adalah ini ilmu ma'rifatullah. Ini dulu. Itu pasal awal agama mengenal Allah. Lepas tu kita nak mengajarkan lain-lain ilmu, tajwid lah, kita mengajar apa tu, taranum lah, mengajar fiqh ke apa lah. Tapi ini mesti ada. Kami tinggikan pangkat kedudukan sesiapa yang kami kendaki dan setiap
yang berilmu pengetahuan ada lagi atasnya yang lebih mengetahui. Betul. Jadi jangan kita sombong diri, ada orang lagi pandai. InsyaAllah, bila saya tak ada yang akan datang lebih pandai, akan menyambungkan lebih tinggi ilmu yang disampaikan. Seperti saya sambungkan ilmu Imam Ghazali, tinggikan lagi, ada yang akan datang meninggikan ilmu yang saya sampaikan. Jadi di sini saya berhenti, balik pada Bayu, insyaAllah kita akan sambung di Dewa yang kelima minggu depan, insyaAllah. Ya, terima kasih Ustaz. Terima kasih atas semua pencerahannya malam hari ini. Baik, sahabat semuanya, kita masih ada waktu 30 menit. Mungkin bisa untuk pertanyaan 2 atau 3 gitu. Ya, kami persilakan sahabat yang bertanya bisa melalui chatroom, juga bisa melalui raise hand. Dipersilakan. Ada yang bertanya? Silakan. Bisa buka langsung mic-nya. Ya, sudah dibuka mic-nya. Ada? Dipersilakan. Tak ada? Faisal tuh. Mana Faisal? Nggak kelihatan di saya. Bung Faisal mau bertanya? Silakan. Hilang pertanyaan semua. Langsung hilang. Hilang semua. Baik. Maaf, Bang Bayu. Ya, boleh silakan. saya bertanya? Boleh lah. Silakan. Ya, Assalamualaikum Ustaz. Assalamualaikum, Aziz. Ya, saya Aziz di sini Ustaz. Saya nak minta sedikit pencerahan daripada Ustaz tentang yang dikatakan memori pada malam yang Ustaz bincangkan. Saya ingin bertanya di sini, bila kita ingat dia menjadi memori, dan memori itu boleh tak kita ibaratkan macam pengalaman yang kita tahu tentang ilmu itu, Ustaz. Terima kasih, Ustaz. Memang pengalaman itu pun memory ya. Pengalaman itu menjadi memory. Tapi kita belum sampai pada satu bab. Bila kita masuk ini memory. Saya nak bawa kalian yang sudah pergi umrah, pergi hajj. Ya. Yeah. Bawa memory yang berada memory raudah taklah minda kamu masuk duduk di raudah, minda lepas beri salam kepada Rasulullah. jadi minda kamu dalam raudah, maka tengok pada pintu makam Rasulullah dan beri salam. Kamu ada, minda ada, beri salam. Tengok efek. Situ beri salam, kamu mesti berkata Assalamualaikum. Masa depan dia. Bila tiap-tiap pagi ada tu dalam maaf, putus suara Pak Ustaz. Suara Pak Ustaz putus. Dengar sekarang, dengar tak sekarang? Ya, dengar ya. Jadi nanti insyaAllah ditunjukkan bagaimana menghantar, kita turunkan memori raudah, jadi minda tahu mana nak pergi, belakang tujukan minda itu ke raudah, dan bila di raudah itu sudah rasa dalam raudah, beri salam pada Rasulullah SAW. Setiap subuh buat begitulah. Yang dah boleh sendiri buat, tak boleh tunggu nanti saya akan bimbing. Dan memang rasanya lain. Tapi ini bukan OBE, ini hanya minda. Minda. Okay.
Jadi pengalaman itu pun memory lah. Memang memory. Jadi ilmu ni boleh turun dengan ilmu Allah kasih. Ilmu itu boleh turun dengan mata, pandangan. Itu yang ilmu itu boleh turun dengan kita mengharungi sesuatu situasi. Kita berdapat ilmu, practical side. Nah, ini yang menjadi memory, peringatan, menjadi memory. Jadi saya beri contoh Cik Aziz. Itu memory my music tentu tak boleh hilang. Betul tak? Cik Aziz main apa? Gitar? Ke main apa? Tak dengar. Tak dengar. Tak dengar. Di unmute dulu ya. Ya, maaf Ustaz. Selain daripada duduk di drum, yang lain boleh juga lah saya main. Tapi saya master kat drum, tapi itu dulu Ustaz. Ya, sekarang dah tak boleh, dah tak ada. Tentu boleh. Sekali dua dah boleh, betul tak? Itu memory. Betul. Memory ada. InsyaAllah. Kita menyanyi memory itu ada, dia punya memory ada. Orang naik basikal, spider, tentu tahu naik spider. Orang renang, dah tahu memory, pengalaman pun. Itu jawapan. Baik. Terima kasih sekurang-kurangnya dapat pencerahan Ustaz. Terima kasih banyak Ustaz. Assalamualaikum Ustaz. Waalaikumsalam. Terima kasih Bang Aziz. Ya, berikutnya raise hand dari Kak Anglia. Silakan Kak. Assalamualaikum Ustaz. Waalaikumsalam. Ini tu orang pergi umrah saja ke boleh dapat memory untuk pergi tengok Raudah? Pasal apa? Pasal dia memory dia tak ada itulah. Tak download tak ada, kalau dia belum pernah pergi. Kalau mengikut apa tu si David Morehouse, dia cakap tengok gambar boleh, tapi saya tak setuju. Memory kalau tak ada, macam mana memory nak pergi tu, nak turunkan download tu memory tak ada. Tapi gambar tak ada. Gambar okey, macam boleh tengok Raudah apa. Tapi you boleh masuk duduk dalam. Tak tahu. Kan? Kalau memory you dah biasa duduk dalam. Kita duduk dalam Raudah kan. Jadi itu yang kan, itu dia ada. Kita ada memory tu kita boleh download. Lagi satu question. Ini Happy New Year nak datang, Christmas nak datang. Kita boleh celebrate tak? Hidup macam biasalah. Macam biasa lah. Asal akidah kita tak tergugat kan. Hidup macam biasa. Kita tahu lagi satu Angolia, Christmas ni sebenarnya Kristian cakap itulah hari lahir Nabi Isa AS. Sebenarnya bukan. Orang tak tahu tarikh lahir Nabi Isa AS. 25 Christmas Disember ni adalah tarikh festival keramaian Tuhan time masa itulah, Tuhan yang berhala masa itulah. Jadi bila Christian take over, dia pakai tu tarikh. Saya pengajian bukan. Jadi kita tahu hakikatnya begitu. Hidup macam celebrate dia kasih kita jumpa kawan, kasih kita makan aiskrim, makan, janji dia jangan cross-crosskan dia nak belanja kita makan. Hidup macam biasa, silaturahim. Tapi kita tahu ini semua merepek lah. Merepek, Baik. Terima kasih Ustaz. Okey. Alias ada. Ya, terima kasih Kak Mulia. Okey, Assalamualaikum Ustaz. Bang Alias silakan. Assalamualaikum Ustaz. Waalaikumsalam. Dari segi penggunaan memory ke Raudah, kalau kita niat Allah dengan memory ke Kaabah macam mana Ustaz? Boleh. Kita memory pergi Kaabah pun boleh. Cuma boleh apply. Tapi yang saya suruh Raudah pasal Kaabah lain rasa dia tahu. Tapi bila you duduk memory dekat Raudah, you beri salam pada Rasulullah depan you, lain macam. Dia lain macam. Okey. Jadi setiap pagi saya rasa begitu. Jadi saya insya-Allah
akan bimbing kalian ke situ. Kalau Mekah tak ada sangat lah, kita duduk depan Kaabah. Tapi ini depan Rasulullah kan. Sebab masa di Kaabah tu kita pernah juga buat apa, kita cium Kaabah. Kita cium Kaabah tu ada tindak balasnya Ustaz. Jadi mungkin pengalaman tu boleh kita pakai. Ya. Kalau kita nak cium Kaabah, kena cium dululah. Pasal apa? Memory tak ada. Kalau memory rupa kita tak tahulah. Kalau memory kalau tak rupa kita ada mulut kena cium. Ada hidung ke. Tetapi yang pelik tu masa cium tu kita pakai dahi kan. Cium dengan dahi. Pakai mulut pun cium. Dahi tetapi badan tu digerak ke ubun. Ya, tapi kita memory nak cium tu ada sikit problem. Pasal tu kalau dengan laudah itu sedap, kita beri salam. Memory berkata-kata itu Pak Ibu LC berkata, Ustaz, saya salat pakai memory, okey, tak ada problem. Dan saya berdoa pakai memory, Ibu LC tak ada problem, bagus, boleh khusyuk, boleh, okey, boleh. Si Brevo lagi ni kamar buka. Apa dia? Betul tak FBSU kamu tanya dulu ya? Jadi memory itu bisa berkata-kata. Kan? Allah mendengar isi hati. Itu dia. Jadi kita dengar memory pun dia dengar. Hati Allah mendengar bisikan hati. Jadi kita beri salam tu okey. Tapi kita nak cium tu ada sikit problem. Habis memory tu tak tahu ada dahi ke tak ada, alias pakai dahi. Itu pasal pengalaman di Hidir Ismail lah. Okeylah. Itu boleh kita duduk beri salam atau okeylah. Tapi kalau di Madinah kita dah memory kat situ, kita beri salam, dia punya rasa lain. InsyaAllah. Rasa dia lain. Macam mana Ustaz tadi mula? Assalamualaikum. Assalamualaikum ya Rasulullah. Rasa kita depan dia. Yang dah boleh try. Downloadkan memory Rauda tu. Belakang masukkan mindah dalam. Mindah kita masukkan dalam. Menghadap pintu Rasulullah dekat Rauda tu. Bukan sebelah depan loh, dalam Rauda punya pintu. Saya masuk pintu itu dan beri salam. Dan kalau boleh bila beri salam, saya adalah sahabat Ustaz Haji Hussein. InsyaAllah. Ya. Okey. Terima kasih Ustaz. Terima kasih. Okay. Ya, terima kasih. Sama-sama. Ya, berikutnya ada pertanyaan masuk melalui chatroom Ustaz dari Bang Ahmad Jamil. Assalamualaikum Ustaz. Kadangkali semasa bekerja dan sholat telinga sebelah kanan berbunyi berdesing. Adakah itu tanda connection dengan Allah dengan ingatan Ustaz? Taklah, itu kita cross jaringan macam-macam jaringan lah kan. Interferensi. Syaitan, jaringan radio, jaringan macam-macam jaringan kan. Dia bunyi kering, kadang-kadang orang tak boleh berhenti tu kering. Itu dia cakap sakit tetanus, bunyi. Itu kita cross orang punya apa tu? Radio wave, apa radio wave tu? Frekuensi. Tu macam frekuensi. Kita tak tahu frekuensi apalah, tapi macam frekuensi ada kan. Itu bunyi. Allah tak payah bunyi, ingat saya. Dia tak suruh cakap, nak ingat aku bunyi. Tak. Aku ingat dia kata. Ingat. Okey. Ya, terima kasih Ustaz. Ya, mereka. Ya. Waalaikumsalam Ustaz. Ini Pak Ustaz tentang waktu di Alam Azali kan kita bersaksi ya Pak Ustaz ya. Ya. Lastu birobikum lalu bala syahidna, kita menjawab Ustaz. Ya. Nah tadi malam waktu sholat tahajud Ustaz,
begitu membaca surat Al-Fatihah gitu Ustaz ya. Ar-Rahmanir Rahim tuh kaget saya Pak Ustaz. Saya seperti memberi kesaksian bahwa benar ya Allah Engkau Ar-Rahman Ar-Rahim gitu Ustaz. Itu gimana tuh Ustaz? Itu dia yang membenarkan diri dia. You hanya speaker ya. Bagus, alhamdulillah. Jadi dia menggunakan kita sebagai pekakas dia. Kita fahamkan. Ya. Jadi semua orang pun Alhamdulillahirabbil alamin, segala pujian bagi Allah. Sebenarnya dia memuji diri dia. Itu yang tadi yang orang kat pulau tu. Aku yang paling handsome. Kan? Dia seorang ni kat dalam pulau tu kan. Okey. Din senyum dia tadi ni Din. Pergi kepala. Okey. Ya, terima kasih Bang Deka, Ustaz. Ya, berikutnya dari Bang Ahmad Syukuri. Assalamualaikum Ustaz. Saya mau bertanya tentang khayalan atau berhayal. Termasuk jenis apakah ini? Apakah ini godaan syaitan atau kategori minda atau memori? Ada hadis yang mengatakan Allah mengikuti prasangka hambanya, Ustaz. Itu nanti kita akan persoalkan, kita belum masuk lagi ilmu ataupun fikiran yang diturunkan oleh syaitan atau disampaikan oleh syaitan itu insyaAllah dalam jiwa kelima ke keenam. Itu khusus bagian itu ada. Allah adalah prasangkaan. Aku adalah prasangkaan hamba-Ku. Kan? Jadi ada yang bersangka batu tu Allah, ada yang sangka kayu tu Allah dan sebagainya. Jadi di belakang hari Allah akan menyerupa. Allah akan rupakan apa yang kamu prasangka. Kalau kamu prasangka Allah tu cross, maka akan timbul itu cross kepada kamu. Dan itu cross akan bawa kamu ke neraka. Itu hadis. Dan kalau kamu prasangka Allah tu berhala, akan timbul berhala. Dan kamu akan ikut berhala itu ke neraka. Jadi itu Allah akan di belakang hari menjadikan prasangka kamu yang ingat itu Allah. Dia jadikan itu Tuhan kamu semasa di hari kemudian dan kamu akan ikut. Sehingga kepada satu jemaah, bila Allah, macam-macam Allah jadikan depan mereka tidak mau ikut, maka dia macam mana kamu tahu? Maka jemaah ini berkata, kami kenal Tuhan kami tidak serupa, tidak seumpama. Dari itu dia, kita mesti ingat Allah itu sentiasa tidak serupa, tidak boleh diumpamakan, sehingga di hari kemudian juga kita akan boleh ditipu dengan prasangkaan kita. Mau jaga. Jadi itu hadis itu adalah interpretasi saya tentang hadis itu. Okey. Ya, terima kasih Ustaz. Ya, ada satu lagi pertanyaan masuk dari chatroom dari Bang Khairul Anam. Assalamualaikum Ustaz. Benar tak kalau dikatakan Maha Suci Allah yang memuji diri dia lewat lidah hambanya? Itu pun masih jauh lah. Kita ingat Rasulullah bersabda, Allah yang paling suka memuji dirinya. Yang paling suka memuji dirinya adalah Allah. Dia puji diri dia. Dan kalau kita pakai di lidah hambanya itu pun dah jauh sikit lah. Kan, seperti itu ada boneka. Boneka tu bersuara tapi suara kita kan, itu panggil orang putih panggil apa? Di mana kita boleh mainkan boneka tu bersuara, tapi suara tu datang dari ventriloquist. Kan? Jadi ventriloquist cakap, Tuan aku ni handsome, Tuan aku ni handsome.
mana gadis yang kaya raya nak kahwin dengan dia, tolong datang ke sini ya. Tapi dia yang cakap tu bukan itu boneka cakap, tapi suara dia keluar kat tu boneka kan. Itu macam memuji diri menerusi lidah hambanya lah. Itu lebih jauh lah, sikit jauh. Sebenarnya dia macam saya dalam khutbah Jumaat, Allah berselawat atas Nabi. Hai orang-orang beriman, hendaklah kamu berselawat atas Nabi. Maka semua orang pun berkata Allahumma sallim wa sallim alaihi kan. Jadi soalannya, bagaimana Allah berselawat atas Nabi? Engkau tak dengar tadi? Allahumma sallim wa sallim alaihi satu biji. Dia berselawat atas diri dia. Tapi kalau kita pandang sifat, tentulah tak nampak. Bila kita sampai pandang makrifat, kita tahulah dia memuji diri dia. Okey. Ya Ustaz, sebenarnya cukup untuk pertanyaan malam hari ini. Seperti biasa kita bisa lanjutkan dengan zikrullah Ustaz. Silakan Ustaz. Ada lagi soalan tak ada? Tak ada Ustaz, di chatroom sudah halas. Tak ada Ustaz. Okey. InsyaAllah. Jadi ingatlah kita punya minda ni wadah. Jadi kita nak ingat Allah, kita mengisikan Allah. Ataupun kita bawa dia memory, peringatan Allah. Kita bawa dia peringatan Allah. Sekarang saya boleh bikin begini pasal sudah kita masuk bagian ini. Jadi tak payah kita ingat Allah. Kita sudah ada dalam memory peringatan Allah, ingat saja. Tak perlu kata Allah. Tapi kalau kita belum ada yang jamaah yang baru, kita mesti katakan dalam minda Allah. Belakang kita ingat Allah. Bagi mereka yang sudah ada peringatan Allah, sudah lama dah praktis, ingat saja. Ingat dalam minda Allah. Tak payah dia kata Allah, ingat Allah. Dalam minda ingat Allah, dia sudah ada. Lepas tu fokus. Ini sudah jadi biasa. Fokus. Concentrate. Jadi bila kita fokus tu, dia akan sampai satu masa yang anda cuba sampaikan. Dia hanya anda dengan Allah saja. Anda sama Allah saja. Berarti itu baru kita faham. Dirikan salat, ingat aku. Lepas duduk baring beri, ingat aku. Bila kita ingat Allah, kita rasa kita memandang. Fokus tu, kita memandang pada Allah SWT, ingatan tu pada Allah. Jadi, di antara kita dengan Allah saja, dia betul punya sedaplah, syuk. Jadi, bila kita salat tu, yang keliling kita tak kisah. Kita suatu connection tu, kau ingat aku ingat kau. Jadi, kita punya minda dengan kita saling interlink, ingat dia ingat aku. Begitu je. Yang sekeliling ni dah habis dah. Tak ada apa. Cuma kita dengan dia. Jadi kita boleh macam kita boleh salat dalam apa juga keadaan, tetap kita dengan dia link. Dirikan salat untuk mengingat aku. Jadi kita sentiasa dapat ingat. Ya, jadi cuba tu sampai itu peringkat bila kita fokus hanya kita dengan dia dan itu link ada. Makna lain semua dah tiada, hanya ingatan kita dengan dia melekat. So, dirikan salat untuk ingat aku, dia melekat ke situ. Okey. Bismillah, yang sudah biasa, ingat Allah. Yang belum biasa, taruhkan ingatan Allah, katakan dalam minda Allah. Yang sudah biasa, ingat saja Allah. Yang belum biasa, katakan Allah dalam minda. Jadi Allah, ingatkan Allah. Fokus. Jangan kasih lain masuk, istiqamah. Hanya ingatan awak dengan ingatan Allah. Naklah dia bersambung.
Sudah 5 menit, Ustaz. Alhamdulillah. Satu pesanan. Tadi kita kata zikrullah tu kita ingat Allah, ataupun yang baru kita taruh ingatan Allah ataupun kita yang lama ingat Allah. Belakang kita fokus. Bila kamu fokus, maka daripada ingatan Allah, katakan, aku ingat kau. Dan kita daripada sudut kita kata aku dia dari sana kata di sudut kita pun kita berkata aku ingat engkau. Jadi di sana sudut sana bila kita dah ingat Allah, dari sudut sana katakan aku ingat engkau, dan dari sudut kita aku ingat engkau. Cuba linkkan, talikan dia. Jadi dan pertahankan, insya-Allah kau ingat aku ingat. Di situ akan menjadi lebih kuat dirikan salat untuk mengingati aku. Jadi kita ingat dia, dari situ aku dari sana mengatakan aku ingat engkau, dan dari sini kita kata aku ingat engkau. Itu dia, kau ingat aku ingat engkau. Jadi itu link lebih kuat. Bahkan insya-Allah cuba try di rumah, insya-Allah ada improvement. Jadi di sini saja, wabillahi taufik wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.